Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Ari Ismail dan hari ini di tangan saya ada V7 Max, iaitu peranti berskrin 55 inci dengan resolusi 1080p IPS LCD. Dari segi chip perisan yang hadir ialah ia hadir dengan chip MediaTek Helio 10, memori 3GB RAM, storan dalaman 32GB, kamera belakang 16MP dan kamera hadapan 6MP. Dan agak menarik sebenarnya, ia hadir dengan pengimbas cat jari di bahagian sisi, yang mana seumpama peranti Xperia. Di bahagian belakang terdapat bateri 3000mAh dan ia hadir dengan sokongan 4G LTE bersama sokongan WeSIM. Dan di Malaysia ditawarkan pada harga RM999 dan boleh didapati melalui pengedar-pengedar ZTE terpilih. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk Amal.my. Yosh.